nampak datang eh. Ha? Tapi kalau ada situ ada ni koreksi. Yang ni yang buat kering ni. Ha. Okey, pasal satu tau. Kira dua semua. Pasal satu ah. Ha. Two different char kuey teow here. So one is stir fried rice Malay style,
And here's the wet one. All right. Penang Char Kuey Teow is the best. Yeah. Have some water. Mm-hmm.